permohonan bantuan sara hidup, perubatan, dialisis dan juga bantuan segera. Dibuka permohonannya. What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada orang semua yang sudi menonton Sajejimbang. Aku Faizwan. Episod kali ini tentang bantuan zakat secara online oleh Majlis Agama Islam Johor. So bagi korang yang belum subscribe channel Sajejimbang, please klik button subscribe dan jangan lupa share dan juga like video ni guys. So dalam episod kali ini aku akan tunjukkan cara-caranya macam mana korang nak buat permohonan ini secara online, yang mana korang perlu dengar betul-betul supaya korang boleh dapat bantuan ini. Yang mana untuk pengetahuan korang, bantuan ini terbahagi kepada 4 jenis, iaitu sara hidup, bantuan perubatan, bantuan dialisis dan bantuan yang keempat adalah bantuan segera. Merujuk kepada paparan ini, Assalamualaikum, bagi menyantuni dan memudahkan mereka yang layak serta memerlukan bantuan zakat. Golongan Asnaf, Majlis Agama Islam Negeri Johor menambah baik sistem permohonan bantuan zakat yang boleh terus dibuat secara dalam talian, iaitu menerusi online. Okay, so linknya aku ada sediakan di ruang description di bawah. Tetapi sebelum itu guys, pastikan korang dengar satu persatu supaya korang tidaklah termiss nanti setiap permohonan yang korang terlupa nak masukkan. Okey, korang klik saja link yang aku sediakan di ruang description di bawah. Kemudian akan tunjuk paparan begini, yang mana dia ada bagi tahu permohonan bantuan MAINJ, iaitu Majlis Agama Islam Negeri Johor. Okey, korang klik saja mohon sekarang. And then, kat situ aku ada maklumkan tadi ada 4 jenis bantuan. Sama ada bantuan sara hidup, bantuan perubatan, bantuan dialisis ataupun bantuan segera. Ini terpulang kepada korang mana-mana bantuan yang korang ingin memohon. Okey? Dan kalau kau scroll kat bawah tu, semak bantuan sekiranya korang telah mendaftar sebelum ini. Contohnya macam bantuan sara hidup. So, kau klik saja bantuan sara hidup. Okey? Selepas itu korang boleh tengok situ syarat-syarat permohonan bantuan. Ingat, situ dah beritahu bagi bantuan sara hidup, yang pertama, pemohon mestilah anak negeri Johor sebagaimana takrif mengenainya yang telah menetap tidak kurang 3 tahun berturut-turut dan membayar zakat, fitrah dan harta negeri Johor. Dan yang kedua, pemohon mestilah tidak mendapat bantuan daripada mana-mana pihak lain. Okey, yang ketiga, hanya mereka yang berhak mengikut hukum syarak dan peraturan serta syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh MAINJ sahaja yang layak memohon dan mendapat bantuan MAINJ. Dan yang keempat, pemohon dan pasangan bekerja mempunyai ramai tanggungan yang masih bersekolah. Dan yang kelima, pemohon tidak mempunyai waris atau ada waris tetapi tidak mampu membantu. Dan yang keenam, pemohon bukan daripada kalangan peneroka FELDA ataupun peserta FELCRA. So dekat situ kita dah baca je dan kita klik sahaja teruskan. Dan seterusnya maklumat pemohon yang korang perlu alert dan perlu tengok betul-betul. Okey, sebab apa? Ini sudah start untuk korang isi borang ini. Okey, so sebelum tu korang perlu masukkan IC korang kat sini. Okey, untuk semak. Lepas itu akan keluar anda adalah pemohon yang baru. Okey, maksudnya korang tak pernah memohon apa-apa di bawah MAINJ ini sendiri. Kemudian korang masukkan nama penuh korang, okey, tarikh lahir, status perkahwinan, bujang ke, berkahwin ke, duda bercerai ataupun duda kematian isteri ke, ataupun ibu tunggal ataupun balu ataupun ibu tunggal sendiri. Masukkan email, yang mana sini ada tulis slip pendaftaran akan dihantar ke alamat email yang dimasukkan. Okey, nombor telefon bimbit, ini adalah perkara wajib yang korang perlu isi, dan nombor telefon rumah ataupun nombor telefon bimbit yang kedua adalah bukannya benda yang wajib perlu korang isi. Sekiranya ada, korang isi sahaja. Alamat, postcode, daerah, bandar, negeri, cawangan MAINJ sendiri. Contohnya korang sekitar Johor Bahru, so korang letaklah kat situ. Dan yang paling penting sekali iaitu account bank, nombor account bank. Okey, kena masukkan nombor account bank yang aktif dan juga nama bank yang aktif. Okey, dan juga pekerjaan sekarang dan kat situ bahagian pendapatan bulanan. Berapa pendapatan bulanan? Adakah 200 ke 500 ke? So terpulang kepada korang. Dan pembelanjaan bulanan maksudnya pengeluaran. Okey, bulanan korang berapa? Contohlah macam korang setiap bulan kau keluar duit RM500 untuk sara keluarga. So sebenarnya tak cukup gaji RM1,000. Nak bayar bil lah, nak bayar tu lah. Dan bilangan tanggungan tidak termasuk diri sendiri. Okay? Ini tak termasuk diri sendiri, hanya sesiapa di bawah tanggungan sahaja. Dan seterusnya korang klik sahaja seterusnya. Okey, so bahagian yang ketiga pula iaitu perincian permohonan. Okey, so maksudnya sini maklumat bantuan sebab memerlukan, korang pilih masalah kewangan untuk menyara kehidupan, tidak mempunyai sumber pendapatan yang tetap ke, ataupun perbelanjaan terlalu tinggi berbanding pendapatan, okey, dan juga lain-lain. Okey, so korang boleh masukkan semuanya info dekat sini berserta dokumen sokongan. Dokumen sokongan ini korang perlu masukkan dan wajib korang masukkan. Okey, sebab itulah dia ada tanda star dekat sini. Dan begitu juga dengan salinan IC lah, slip gaji lah, okey, salinan kematian lah jika berkaitan sahaja. Okey, dan gambar permohonan juga. Begitu juga dengan gambar rumah pemohon. Okey, dan salinan penyerta akaun bank, lain-lain. Okey, so kau klik sahaja seterusnya. Dan step kedua terakhir sini, okey, yang bahagian perakuan, yang mana bahagian ini korang hanya tik saja saya bersetuju dengan terma dan syarat permohonan bantuan. Okey, bertarikh sekian-sekian, korang tik saja dekat situ, baca dekat atas ni dan korang klik sahaja hantar. So permohonan di sini sama saja dengan korang nak minta bantuan selain daripada bantuan sara hidup seperti dialisis, bantuan perubatan, bantuan segera. Step dia tetap sama. Cumanya korang perlu sediakan dokumen-dokumen ataupun lampiran yang ada dalam korang punya komputer ke ataupun korang punya handphone ke. So korang selitkan dan attachkan seperti mana yang aku ada tunjukkan tadi. Dan selepas korang dah hantar sahaja, okey, untuk korang nak semak bantuan ini, linknya aku ada sediakan di ruang description di bawah. Dia akan keluar paparan begini. Tetapi bukannya terus korang boleh buat semak, at least ambil masa dalam seminggu ataupun 5 hari dan sebagainya. Dan bila dah habis seminggu korang nak buat semakan, dapati tiada permohonan korang, korang boleh kontak saja Majlis Agama Islam Negeri Johor. Aku ada sediakan di ruang description di bawah. So begitulah perkongsian aku dalam episod kali ini. Diharap sedikit sebanyak memberi info dan maklumat tentang perkara ni. Bagi korang yang belum subscribe channel Sajejimbang, please klik di sini dan jangan lupa share dan juga like video ni guys. Aku Faizwan. Assalamualaikum.